buat rope swing tu, and then ada zip line. So I just belum nak pergi. And make sure korang tengok guys. Okay, nak apply. Kalau ni 35, then you akan punya SPF akan tahan selama 35 kali dengan 10. Sebab satu SPF bersamaan dengan 10 minit. So 35 kali dengan 10, 350 minit. Alright. So after 350 minit, kena apply balik SPF ni. Kena apply balik SPF. Sebab dia dah tak boleh nak cover you punya sunscreen tu. Alright. Okay. Ready.